Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du Ikhutul ya iman a'azakumullah Alhamdulillah summa alhamdulillah Kita berpeluang sekali lagi duduk dalam majlis ta'lim InsyaAllah alhamdulillah Pada pertemuan kali ini insyaAllah ...kita akan cuba berbincang tentang suatu tajuk yang ada kena-mengena dengan hidup kita. Imal, hidup kita sekarang ini ataupun hidup kita selepas daripada hari ini. Di hadapan Ustaz ini ada beberapa kutaibah-kutaibah kecil yang sangat menarik untuk kita bincangkan. Seperti kutaibah di hadapan ini, tuntutan syar'i berkorban seperti kutaibah yang ada di sini ada adat makan dan minum perkahwinan menurut as-sunnah suamiku adalah syurgaku faedah berzikir makna ikhlas dan adakah islam itu wujud di dalamnya adakah tasawuf itu wujud di dalam islam dalam banyak susunan ini Uh, ustaz ingin memilih satu kutaibah yang kecil yang mungkin kita boleh manfaatkan kepada anak-anak gadis ustaz di luar sana iaitu tajuk dia uh, wahai ukhti wahai saudara perempuanku kenapa engkau tidak berjilbab wahai saudara perempuanku kenapa engkau tidak berjilbab Subhanallah di sini ada beberapa pelajaran dan pengertian hidup. Ketika seorang muslimah wanita menjalankan kehidupannya sebagai seorang muslimah, apakah yang perlu dia ketahui? E, pertama sekali, kita kena mengetahui bahawa kita dijadikan oleh Allah Jalla wa'ala Ala untuk beribadah kepadanya untuk menaati perintahnya. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita suatu agama yang paling sempurna. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu 'alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islamama dina. Artinya agama yang sempurna ini, agama yang penuh dengan nikmat ini, agama ini telah diridai oleh Allah. Sehingga kan dalam kutaibah kecil ini kita akan melihat sebuah hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyebut tentang ma baqiya syai'un yuqarribu minal jannat minal jannati wa yuba'idu minan nari illa wa qad buniya lakum. Apa sahaja yang membawa kamu mendekatkan kamu ke syurga. Nabi kata ma baqiya syai' tidaklah berbaki suatu pun yang boleh mendekatkan kamu ke syurga malaikat telah aku bawa kamu dekat kepadanya dan tidaklah apa yang boleh menjauhkan kamu daripada neraka malaikat telah aku terangkan bagi kamu bagaimana menjauhinya kerana itu ada suatu ancaman kepada anak-anak gadis kita ini di dalam hadis yang diruayatkan oleh imam muslim iaitu berkaitan dengan pakaian Imam Muslim rahimahullahu taala meriwayatkan suatu hadis yang sahih daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Yaitu Nabi menyebut tentang sinfani min ahli nari lam arahuma. Ada dua kumpulan daripada umat aku. Sinfani dua kita katakan dua jenis manusia daripada umat Muhammad. Yang Nabi menyatakan min ahli nari mereka adalah ahli neraka lam arahuma kelaku kelakak mereka ke keperbadian mereka lam arahuma aku tidak pernah melihatnya nabi menyebut tentang seorang yang akan masuk ke neraka daripada umat nabi golongan yang pertama qaumun ma'ahum siyatun ka'azna bil baqar yadribuna bihannas iaitu seorang yang ada kuasa dan menggunakan kuasanya untuk melakukan kezaliman pada manusia lain nabi kata dia adalah ahli neraka dan yang kedua nabi menyebut wanisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun ru'usahunna ka'nibatil bukhatil maila la yadkhulnal jannah yang kedua wanita berpakaian tapi telanjang ha nah, inilah bahagian daripada hadis kedua ini perbincangan kita ada amaran kepada anak-anak gadis kita di luar sana mereka wanita berpakaian tapi telanjang jalannya saja menarik perhatian lelaki-lelaki yang bukan mahramnya digoyangkan badannya dilendik-lendikkan jalannya nabi kita Muhammad menyatakan di atas kepala mereka itu ada seperti mana bonggol badan unta yang tinggi diangkat rambutnya, dihiaskan tubuh badannya, diwarnakan uh, mukanya, di make up sehingga menarik perhatian jadilah tabaruk jahiliyah jadilah sesuatu yang menjolok mata Nabi menyatakan la yadkhulnal jannah mereka tidak akan sampai ke syurga wala yajid rihaha mereka tidak akan dapat bau syurga wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kaza. Alakah ruginya mereka Nabi sebut Tidak dapat bau syurga Sedangkan bau syurga itu Dapat Dibau dalam jarak perjalanan sekian-sekian Ada riwayat menyebut tentang 500 tahun perjalanan Nah di sini ada pelajaran dan peringatan Untuk anak-anak gadis kita Untuk ukhti Untuk akhawat kita Supaya menjaga pakaian-pakaian mereka Cuba kita melihat suatu ayat di dalam al-Quran. Nanti kalau kita dapatkan kutaybah yang kecil ini, wahai saudara perempuanku, kenapa engkau tidak berhijab? Di sini ada peraturan-peraturan berhijab. Tapi ustaz tidak bermaksud untuk menghuraipannya lebar, tapi sekadar membawa beberapa perkara yang ada di sini. Di antaranya suatu ayat daripada surah Al-Ahzab 59. Inilah ayat yang Allah turunkan mewajibkan wanita itu berhijab. Wanita itu menjaga dirinya. Tetapi Allah memulakan ayat ini dengan diri Nabi. Allah berfirman, "Ya ayyuhan nabiy, wahai Nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin." Katakanlah kepada isteri-isteri engkau wahai Nabi, kepada anak-anak perempuan kau wahai Nabi dan katakanlah kepada wanita-wanita wanisa ilmu'minin dan katalah kepada wanita-wanita yakni isteri-isteri laki-laki yang beriman yudnina min jalabi bihinna supaya mereka itu memakai suatu pakaian yang menutup tubuh badan mereka. Zalika adna ayyurafna fala yu'zain supaya dengan pakaian itu pakaian yang menutup tubuh badan mereka itu supaya dengan pakaian itu mereka lebih mudah dikenali dan mereka tidak disakiti. Mereka tidak diganggu. Wa kana Allahu ghafurur rahimah. Bukankah Allah ketika menurunkan hukum berpakaian yang sopan santun ini Allah sangat pengampun dan Allah sangat menyayangi hamba-hambanya Diperkenalkan sifat ghafur dan rahim Di antara makna ghafur apa dia? Allah menutup cacat celah hambanya Allah menutupi kecelaan hambanya dengan sistem berpakaian Dan Allah sangat kasih ketika memberi hukum berpakaian ini Nah, berkaitan dengan ayatnya awal tadi Allah menjadikan jin tidaklah Allah jadikan jin dan manusia melekat untuk beribadat. Seorang wanita muslimah dia akan terfikir dia diciptakan oleh Allah dan Allah juga menciptakan hukum hakam berpakaian untuknya. Seseorang itu, seorang wanita itu akan terfikir apakah hikmahnya Allah jadikan di dalam sistem berpakaian. Ada banyak ayat di dalam Al-Quran Di antaranya kita boleh merujuk ayat dalam surah Al-Hajj Daripada ayat 19, 20, 21 Dalam surah lain, dalam surah As-Safat Juga Allah menyebut benda yang sama Dalam surah Ad-Dukhan Juga Allah mengulang benda yang sama Dalam surah Al-Baqarah Allah mengulang benda yang sama Dalam surah Al-Kahfi Allah ulang benda yang sama Macam mana azab akan menimpa orang-orang yang mereka itu bila sampai ke neraka Kerana bermaksiat kepada Allah Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala Memberi hukum kepada para wanita kita menutup aurat Yang pertama sistem menutup aurat Sebagai tanda kesyukuran kepada Allah Kita dapat nikmat kecantikan tubuh badan Keelokkan rupa parah Kita bersyukur kepada Allah yang kedua perbezaan hidup di antara muslimah yang ada maruah dengan perempuan-perempuan lacur di luar sana yang tidak ada maruah dan harga diri. Allah yang meletakkan perbezaan maruah itu. Sehingga disebut di dalam riwayat tadi, wanita yang akan dibuang ke neraka adalah nisaun ariyatun, wanita berpakaian tapi telanjang. Di sisi matanya dia berpakaian, di sisi kacamata agamanya dihukumnya telanjang, dibuang dia ke neraka ketika insan masuk ke neraka apa nilai dia cantiknya perhiasannya kesemuanya akan hilang innallaha la yanzuru ila suwarikum Allah tidak akan melihat rupa parah kamu ketika kamu dihisab tapi Allah akan melihat hati kamu Allah melihat kepada amal kamu sejauh mana kamu mentaati Allah jalla wa ala yang ketiga seorang wanita berpakaian menurut Arab beza di antara inilah muslimah yang muslimah dan seorang perempuan yang kafir di sisi Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita kasihi menyatakan kepada kita man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Jangan terperdaya, jangan tertiru dengan cara hidup orang lain daripada daripada Nabi Muhammad. La takunu imaatan dalam hadis Huzaifah riwayat Imam At-Tirmizi. Jangan kamu mengikut budaya orang sampai kamu menganggap apa sebahagian orang buat baik kamu buat baik ketika mereka rosak kamu juga akan rosak la takunu imatan jangan suka mengikut orang Allah Subhanahu wa taala menjanjikan dalam surah al-ahzab ayat 56 tadi bahawa yang pertama pakaian menutup aurat itu akan membezakan seorang itu dengan seorang yang lain sopan santun dan yang cemar dan Allah menyatakan bahawa fala yu'zain dengan sistem tutup aurat mereka tidak akan diganggu muslimah yang bersopan santun tidak memeletakkan perhiasan-perhiasan tabarush di mukanya dia tidak akan diganggu dia tidak akan disakiti tetapi ketika muslimah itu berpakaian tapi telanjang berpakaian tapi telanjang sudah pasti dia mengambil nafsu-nafsu orang jahat di luar sana untuk mengganggunya Alhamdulillah seorang muslimah dia mengetahui wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah sangat kasih sayang ketika menurunkan hukum ini yang memelihara kehormatan wanita. Nabi menyebut dalam riwayat innama nisa'u auratun. Sesungguhnya wanita itu aurat Sesungguhnya wanita itu ada pada dirinya bahagian yang menyebabkan hawa nafsu orang lain terbuka untuk menilainya innama nisa'u awratun wanita itu aurat perlu ditutup dirinya perlu diberi penjagaan yang baik sistem menutup aurat mengangkat martabat wanita supaya tidak ada orang menilai wanita dengan pandangan hawa nafsu apabila syaitan masuk ke dalam darah dan pandangan seorang lelaki laki dia akan menilai wanita itu dengan hawa nafsu dan ini penilaian yang tidak adil dan tidak baik sistem menutup aurat membawa wanita itu kepada kebersihan. Dan dalam surah Al-Ahzab ayat 53 Allah menyatakan, "Zalikum at liqulubikum wa qulubihin." Sistem ini, pakaian ini menutup aurat akan membersihkan lagi hati-hati kamu dan hati-hati mereka. Hati hati lelaki-lelaki yang beriman dan perempuan yang beriman kepada Allah. Maka ustaz mencadangkan kepada wanita-wanita di luar sana yang masih berpakaian tapi telanjang yang masih belum menutup aurat dengan baik cubalah kita dapatkan buku ini mengapa engkau tidak berjilbab ada hukum hakamnya ada pandangannya ada hikmah-hikmahnya ada bicaranya lembut daripada penulis ini supaya kita mendapat rahmat dan kurnia daripada sisi Allah semoga Allah merahmati kita semoga Allah memberi ganjaran yang baik kepada kita Jagalah kehormatan kita, jagalah maruah kita. Semoga ini semua menjadi bekai dan jalan mudah kita sampai ke syurga Allah dan Allah memberi hayatan thayyibah, kehidupan yang baik dunia sampai akhirat. Wa ila liqa' kepada anak-anak gadis di luar sana, semoga kita bertemu pada kesempatan yang lain. Cubalah dapatkan buku ini. Kenapa tidak berjilbab? Kenapa tidak menutup aurat? Semoga dirahmati Allah bertemu pada kesempatan yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.